Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning to all my students. How are you today? What are you doing today? I hope you all are very in good shape. Alright, yesterday we have learned about regular verb, and today we continue our lesson by learning irregular verb. Irregular verb ni ialah verb yang ada kelainan daripada kata dasar dia. Contohnya macam semalam, yesterday, kalau walk, senang je awak tambah ed belakang jadi walk. Kalau punch, tambah ed jadi punch. But today, kita belajar irregular verb, ada kelainan sikit. Tapi kelainannya tu kebanyakan irregular verb dia sama je dengan huruf depan tu sama, kebanyakannya. Tapi ada juga macam am ataupun is ni irregular dia was, are, were, right? And the rest sama. Do, depan dia d, sama juga d juga. Tapi ya, awak tak boleh buat d o e d, salah. Ia akan jadi did, go, went, eat, ate, have, had, make, made, take, took, see, saw, fly, flew, sell, sold, tell, told, find, found, send, sent. Okay. Swim, swam, get, got, run, ran, wake, walk, ride, rode, rise, rose, sing, sang, come, came, give, gave, know, knew, blow, blew, drink, drunk, write, wrote, draw, drew, sit, sat, buy, bought, bring, brought, teach, taught, think, talk, sleep, slap, keep, cap, sweep, sweep, swap. Alright, irregular verb ni saya nak ajar dalam kelas sebenarnya, tapi sebab PKP pula ni, jadi terpaksa ajar secara online je lah. Okay, so kerja awak hari ni, sebab ada lagi yang tak dapat modul, tak mari hari Khamis hari tu, jadi kita dah nak proceed pada modul. Saya cubalah pergi sekolah hari ni dan bawa ambil modul tu letak kat pondok jaga. So kerja awak ni, awak saya nak buku modul tu, buku modul yang saya bagi kat awak tu, kemarin kita buat halayan yang pertama kan. Kita buat pelayan yang pertama, crossroad. So belakang tu kosong, belakang kertas tu kosong. So saya nak awak buat pada sebelah belakang, saya nak awak tulis mula ni, daripada am, is, are, were, do, did ni semua sampailah habis ke bawah ni. Okay, so kat mana nak dapat ni, ada nanti saya letak dekat description kat bawah tu, kat dalam video ni YouTube ni kan, kat description tu saya letak situ. So awak tengok description tu, awak saling balik pada sebelah belakang helayang pertama. And eh, so kita dah buat 100 verb, 100 nouns. So ni kita buat irregular verb. Ada banyak irregular verb, tapi saya ambil yang common. Common, common tu apa? Ada dalam buku vocab. Common, common tu apa maksudnya? Kebiasaan. Alright, so bila dah awak saling, swim, swam. Swim, letak makna dia kalau awak tahu. Swim apa? Berenang. Alright, macam ni. Got,
get, got get dapat. Run, apa maksud run? Berlari. So, semua sampai bawah. Tak semualah. Maknanya yang awak tahu. Kemudian bila buku sekolah, saya akan tanya balik siapa yang mana yang tak tahu. Saya bagi jawapanlah. Alright. Saya minta awak tulis hari ni sebab esok saya nak buat latihan pasal irregular verb ni. Alright. Bukan tulis dalam buku. No. Bukan tulis dalam buku, bukan tulis dalam buku E1 ataupun bukan tulis dalam buku E2. Tulis pada modul. Oh, yang tak ada modul tu awak carilah kertas lain dulu. Kemudian buat ni. Alright. Understand? Good. So tengok ni dalam ada description bawah tu kat YouTube ni, dekat description tu letak sinilah. Semua ni. Lepas tu awak tengok, awak saling semula. Pada buku, bukan pada buku, pada modul English. Helayang belakang, helayang pertama tu. Kemarin kita buat crossroad kan, pada helayang pertama. So pusing belah belakang dia tu kosong, saling ni. Saling je. Kerja awak ni saling saja. Okey. Itu saja. So I would like to say thank you for those who send kerja kemarin. Yang hantarnya, saya nak baca siapa yang hantar. Thank you for those who submitted. Aiman Akif, thank you Aiman. And then this one is Anur Kuratu, thank you Anur. And the other one is tak bagi nama pula. Nur Arifah Bazilah, thank you Arifah. And then Ahmad Syafiq Takif, thank you. Ni tak bagi nama. Ni tak bagi nama. And then Amar, thank you Amar. Muhammad Amar bin Abu Hassan, thank you. Okay, that's all. Nak orang je. Alright, so that's all for now. Thank you for listening. See you tomorrow. Bye-bye.